Hai guys, sudah. Kek nak kerisifu cek beraksifu. Gus, ya Gus. Ini keris petir. Ini keris petir. Tapi petir nyamber sendiri. Bisa drum deh. Gue penasaran deh. Iki wayahe. Kayo asik wayahe. Heeh. Ana gua anjir berisbah. Di PP karo kok. Temenan. Iya, lewer. Iya ta? Penting ta? Udah ngaruh ide. Ini oh, ST. Kami dari Ebitri. Eh, Nacing. Telepon. Halo, Korek. Iya, Go. Ih, kisah syuting. Boleh diurus. Kamu boleh diurus. Awur, Tuhan. Oke, bocor, bocor. Oh, bocor. Biarin. Lengket, bocor, guys. Wah, ya, Eri, kamu boleh diurus. Eri, kamu boleh diurus. Ya. Tes kita bersama penduduk ya. Kita akan bongkar ini bukit ini. Kita tanamin sama tupai. Hei, jagung, jagung. Gini, gini pak. Oh, cok kujon, cok kujon, cok mahputi. Rai kunda karu kalbu. Apa tu ngopo? Dungo Yonglek. Ka gua buka arah pandang ya. Yonglek. Yonglek. Lewat tuh. Mana itu? Kena tuh lu. Belum belok tiga bedada rizik dari nangis namanya anu buku silent agak mundur lagi deh pelaku lagi action. Gue penasaran deh. Cap. Cap. Ya, saya raya. Mama sama bayar. Sen. Pantai. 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 Pantai.